mereka kekal kukuh dalam bidang pelancongan mengatasi lain-lain negeri apabila disahkan sebagai 10 destinasi terbaik Asia dalam bidang pelancongan yang wajib dikunjungi. Pengesahan dari laman sesawang terkenal dunia iaitu Lonely Planet meletakkan Melaka sebaris dengan negara pelancongan terkemuka seperti Jepun, Sri Lanka, Kazakhstan, India dan China. Ketua Menteri Datuk Seri Utama Insinyur Jason Long berkata, pengiktirafan berkenaan bukan sekadar patut dibanggakan tetapi juga perlu dipukuh dan dipertahankan. Ini adalah satu pengiktirafan yang besar dan kita juga telah mendapat pengiktirafan oleh berbagai organisasi pelancongan. Termasuklah website-website yang berjenama besar, mengiktiraf makanan-makanan kita, mengiktiraf beberapa produk pelancongan kita, seperti mengiktiraf perkhidmatan-perkhidmatan yang kita sediakan di hotel-hotel dan di perkhidmatan hospitality kita. Dan kita juga mempunyai pengiktirafan daripada beberapa organisasi popular, termasuk Kementerian Pelancongan, bangunan-bangunan yang mesti dilawati seperti Masjid Selat, Bangunan Merah, Ipoh Moza dan sebagainya. Jadi ini semua menyumbang kepada bilangan pelancong yang hadir. Saya tidak menolak kemungkinan pada tahun ini kita akan mencapai jumlah angka pelancong yang lebih besar. Tourist arrival, bigger tourist arrival this year. Saya percaya kerana dia telah menunjukkan tanda-tandanya di pertengahan tahun ini. Termasuklah program-program yang kita sediakan. Saya percaya ini semua berlaku adalah kerana kualiti perkhidmatan dan produk yang kita sediakan. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas meresmikan Expo Persatuan Ejen-Ejen Kembara Pelancongan Malaysia bertempat di MITC Aikro. Mengenai Mata Fair 2017, beliau menjelaskan pameran pelancongan ini seharusnya dibuat lebih dari sekali dalam satu tahun. Negeri Melaka memang amat sinonim dengan pelancongan. Malah ekonomi kita sebenarnya berasaskan besar daripada pelancongan. Sebahagian besarnya kepada pelancongan. Perkhidmatan dan produk kita pun berasaskan kepada sebahagian besarnya di bidang pelancongan. Jadi saya menganggap Mata Fair ini adalah sebagai satu prosedur yang mesti berlaku di negeri Melaka. Jadi tahun lepas kita tak ada, kita rasa macam tempang sedikit. Tetapi dengan kehadiran Datuk Tan kali ini, saya nampak bukan sekali, malah mungkin boleh dua kali atau tiga kali atau empat kali Mata Fair berlaku di Melaka. Tidak kisah dari segi kapasitinya, tetapi setiap Mata Fair saya percaya Melaka tidak akan mengecewakan penganjurnya kerana sememangnya Melaka dikenali sebagai sebuah negeri pelancongan.